KPM. Seronoknya hari ini. Cuaca cerah, suasana damai, bau. Aku seperti di taman bunga. Sekejap. Tapi bukankah ni kelas didik TV? Salah ni sana, tapi datang dari mana bau yang wangi ni? Kita cuba cari sikit. Dari sini. Sini pun ada juga. Jadi, apa yang kita akan belajar hari ini? Baik, assalamualaikum. Salam sejahtera kepada anda semua yang sedang menyaksikan Didik TV KPM bersama saya Irfan Syahmi. Apa khabar Malaysia? Saya harap anda semua sihat-sihat belaka. Kalau ada yang tidak sihat, jangan lupa untuk lakukan pemeriksaan lanjut di klinik berdekatan anda. Dan topik kita pada hari ini ialah mengenai pendidikan seni visual dengan tajuknya Harum Mewangi. Sebab itulah Irfan bau wanginya dekat studio kita hari ini, kan? Baik. Tetapi siapakah guru yang akan bersama Irfan hari ini? Jom kita saksikan terlebih dahulu video profil guru. Bersama saya sekarang Cikgu Nur Syuhada. Selamat datang ke Didik TV. Apa khabar Cikgu? Khabar baik. Terima kasih Irfan. Baik. Kenapa Irfan ada bau wangi-wangi dekat sini ni Cikgu? Tapi sebelum tu Cikgu, kita nak berkenalan lebih lanjut dengan Cikgu. Jadi Cikgu, kenalkan diri Cikgu kepada penonton di rumah, dipersilakan. Okey, saya Cikgu Nur Syuhada binti Abdul Malik dari dari Sekolah Kebangsaan Long Gafar, Kota Baru, Kelantan. Okey, cikgu dari Kelantan lah. Ya, dari Kelantan. Dan cikgu merupakan pegawai perkhidmatan pendidikan di sekolah tersebut. Ya. Baik. Jadi cikgu, sebelum kita mulakan kelas kita seperti biasa, saya ingin ajak cikgu untuk patuh kepada SOP. Jadi cikgu boleh gunakan terlebih dahulu jawapan bersih kuman, dipersilakan. Okey. Baik, dan saya juga. Dan kita kena sentiasa jaga jarak fizikal sekurang-kurangnya berapa cikgu? Satu meter. Okey, lagi jauh lagi bagus kerana kita ingin memutuskan rantaian COVID-19 di negara kita. Baik. Ya, betul. Apabila Irfan ada datang ke studio maya hari ini, bila Irfan dah bau ada wangi-wangian. Jadi, apakah topik pembelajaran kita hari ini? Okey, Irfan. Rasa-rasanya bila dah masuk ni, dah bau-bau wangi ni, kita nak belajar apa ni? Belajar apa cikgu? Okey, murid-murid yang di rumah, Irfan yang di studio ni, okey, hari ini kita akan belajar mengenal craft tradisional, seni ukiran. Seni ukiran. Ya, seni ukiran. Okay. Menarik topik kita hari ini. Hari ini kita akan belajar tentang jenis-jenis garisan, garisan nipis, garisan tebal, okey? Kita juga akan belajar tentang jalinan. Jalinan apa cikgu? Ya, jalinan sentuh. Kita jalinan akan belajar. Sentuh. Cikgu juga akan ajar motif yang akan kita gunakan dalam ukiran ni nanti. Okey, jadi murid di rumah, jangan bergerak-gerak, duduk depan TV. Betul. Duduk depan TV, kita akan belajar. Rasa-rasa apa bahan yang kita nak guna hari ini ni? Okey, kalau kita lihat di sini cikgu, kita pasti akan menggunakan sapu. Ya, betul. Pandai. Okey. Okey. Jadi anak-anak yang di rumah, okey, kita di rumah, jadi bersedia depan TV dengan seketul sabun. Seketul sabun. Sebab kita akan belajar membuat ukiran bunga timbul. Ukiran bunga timbul di atas sabun. Sabun. Yeah. Okey. Betul. Baik, dan mengenai dengan kita punya ukiran ni cikgu, apakah tujuan sebenar kita mempelajari seni ukiran yang kita akan pelajari hari ini? Sebenarnya Irfan, kalau kita tak tahu, seni ukiran ni suatu ketika dulu sangat popular. Jadi, apa tujuan kita belajar? Kenapa kita nak murid-murid kita semua tahu tentang ukiran ni? Betul. Supaya seni ukiran ni tidak pupus begitu saja. Betul. Tak ditelandek zaman orang cakap, cikgu kan? Kita nak ada pelapis. Jadi murid-murid di rumah inilah yang bakal menjadi pelapis seni ukiran kita ni nanti. Baik, dan mereka ini juga akan mewarisan kita ke tahap yang lebih tinggi. Ya, baik cikgu. Betul. Selain daripada kita punya peralatan sabun yang utama ni, apakah peralatan lain yang kita akan gunakan hari ini? Peralatan lain yang kita nak guna.
Nanti lepas ni, cikgu akan terangkan satu-satu apa peralatan dia. Semua yang ada dekat rumah je, peralatan-peralatan yang ada di rumah. Okey. Tak susah. Barang-barang semua je. Mudah cari. Okey. Lepas ni cikgu terangkan. Lepas ni cikgu terangkan. Tetapi sebelum kita berhenti berehat, cikgu Ifah, ada satu soalan kepada cikgu. Okey, apa dia? Jadi ukiran bunga timbul tu apa maksudnya cikgu? Bentuknya bagaimana sebenarnya? Okey. Ukiran bunga timbul ni, bentuk dia kita dapat sentuh dan dia 3D sikit. 3D sikit, maknanya kita boleh lihat dan kita boleh pegang. Ya. Kalau boleh nampak, ada depan-depan kita ni. Ada di depan-depan kita ni contoh-contoh ukiran sabun bunga timbul. Bunga timbul. Kalau mungkin cikgu boleh tunjuk sedikit satu contoh. Okey, bagaimana rupanya? Ni dia. Okay. Kan kita boleh sentuh ni. Sebab tu juga cakap ia berbentuk 3 dimensi. Ya. Kita boleh sentuh. Okey, dan dia nampak timbul. Okey, nampak timbul. Tak timbul tu. Bau pun harum macam di taman bunga. Sebab itulah topik kita hari ini, harum wangi. Baik. Selain daripada itu, cikgu, kita akan ada lagi aktiviti yang akan kita lakukan bersama-sama. Tetapi kita nak berhenti berehat seketika, boleh? Boleh. Kembali selepas ini di Didik TV KPM. KPM. Didik TV KPM. Sabun di bilik mandi, sabun. Kembali bersama kami di Mahir Didik TV KPM. Nampaknya bahan utama kita hari ini adalah sabun. Dan cikgu telah terangkan kepada kita, hari ini kita akan belajar mengenai seni ukiran tradisional. Dan mungkin cikgu, sekarang ini cikgu dah tunjukkan kepada kita apakah alatan dan kesan ukiran serta teknik-teknik yang akan diperlukan dalam pembuatan ukiran tersebut, cikgu. Silakan. Okey, terima kasih Irfan. Okey, baiklah murid-murid yang di rumah dan Irfan yang di studio. Okey, sebelum kita nak memulakan aktiviti kita pada hari ini, cikgu mestilah terangkan dulu. Betul. Apa yang dimaksudkan dengan teknik seni ukiran ni. Okey, baiklah. Kalau kita dapat tengok dekat sini, Irfan. Okey, di sebelah sini. Teknik dalam seni ukir ni sebenarnya ada beberapa teknik. Baik. Okey, dekat sini ada empat teknik dalam seni ukir. Yang pertama ialah ukiran layang. Okey, ukiran layang ni biasanya terdapat di pintu. Pintu rumah, cikgu. Ya, kalau orang dulu-dulu dia terdapat di pintu rumah. Okey, murid-murid. Okey, kemudian ialah ukiran tebuk tembus. Ukiran tebuk tembus ni, ukiran dia dia tembus. Maksudnya menembusilah ruang. Okey, kalau kita boleh tengok dekat sana ada sana. Ada ukiran tebuk tembus. Okey, rasa-rasa dekat mana dia letak ukiran tebuk tembus ni? Di papan Al-Quran, cikgu, papan arah. Okey, itu betul. Tapi kalau dekat rumah, ukiran tebuk tembus ini bertujuan bertujuan untuk pengaliran udara. Yes, dia berada di anjung rumah, pengaliran udara, pencahayaan. Itulah tujuan dia. Okey. Itu untuk ukiran kedua, iaitu tebuk tembus. Okey, kita ketiga, tengok pula ukiran larik. Ukiran larik nampak macam tak ada ukiran kan? Betul, cikgu. Ya, tapi sebenarnya ia adalah salah satu daripada teknik ukiran. Ukiran larik ini sebenarnya dia lebih kepada bentuk. Bentuk. Ya, selalu berada di serambi, tangga. Kalau kita pergi ke rumah-rumah kampung, cikgu, kita akan nampaklah ukiran larik ni. Ya. Sangat sentimental sebenarnya tu. Betul. Okey, dan terakhir ialah ukiran timbul. Ukiran timbul biasa berada dekat tiang tiang rumah. Kita akan belajar hari ini ialah ukiran timbul. Ukiran timbul. Yeah. Sebab apa kita akan timbulkan bunga di atas sabun. Ya, betul. Pandai, Irfan. Okey, jadi dalam teknik ini terdapat motif-motif yang kita akan buat. Motif tu coraklah. Okey, ada tiga motif ukiran dekat sini. Baik. Yang pertama, motif flora. Flora tu apa? Flora tu bunga-bunga, cikgu. Ada menyanyi bunga dari tadi kan? Ya, betul. Okey, flora ialah bunga. Dan kedua, motif fauna.
Ataupun haiwan, cikgu. Pandai. Haiwan apa ni? Haiwan apa ni, cikgu? Burung, cikgu. Oh, ya. Salah. Ini adalah salah satu corak dulu memang selalu digunakan, iaitu namanya itik pulang petang. Itik pulang petang. Bukan itik burung ni. Itik itu okey. Nampak ya ramai nak pulang petang. Okey. Okey, ini ialah motif kosmos. Kosmos ni apa cikgu? Okey, motif kosmos ni Irfan, okey, murid-murid di rumah, motif kosmos ni melibatkan alam semesta. Alam semesta. Seperti matahari, bulan, bintang. Yeah. Okey. Ombak, awan. Okey, itu adalah motif kosmos. Yeah. Dan kalau kita nak bercakap mengenai tiga motif yang cikgu terangkan sebentar tadi, apakah motif yang selalu digunakan dalam teknik ukiran kita? Selalunya orang akan guna motif flora. Kenapa sebab tu cikgu? Corak biasanya akan berkait dengan bunga kan? Okey. Biasanya memang motif flora. Jadi hari ini pun memang kita nak belajar ukiran bunga timbul di atas seketul sabun. Okey, okay, cikgu. Selain itu, cikgu, satu soalan lagi lah. Okey, Irfan ni suka nak bertanya kepada cikgu ni. Selain daripada motif tradisional yang cikgu terangkan sebelum tadi, kalau kita nak gunakan motif moden seperti geometri, boleh ke cikgu? Boleh sangat-sangat. Boleh juga. Sebab sekarang ni orang lebih suka yang simple kan. Jadi geometri sangat boleh. Sangat boleh. Kita ikutlah arus peredaran masa. Ya, betul. Baik. Okey, itu untuk motif ukiran kita. Okey, sebelum kita nak mula mengukir ni mestilah nak tahu apa alatannya. Betul lah, tadi cikgu cakap dah, cikgu terangkan kepada saya dan penonton di rumah apakah alatan yang diperlukan. Okey. Murid-murid yang di rumah, jadi tengok di sini, ini adalah empat alatan yang cikgu dah sediakan dekat sini untuk murid-murid tengok. Okey. Yang pertama kita boleh gunakan lidi. Lidi. Lidi kita boleh gunakan untuk mengukir sabun. Tengok hasil dia. Baik. Dia mungkin sedikit nipis lah cikgu. Ya, kenapa? Kesannya. Sebab dia menggunakan mata yang agak tajam. Agak yang tajam, betul. Yang kedua ialah pen tanpa dakwat. Okay. Senang je nak cari kan? Kalau kita dah habis guna pen, kita gunalah untuk ukir pula. Pen tanpa dakwat. Tengok hasil dia. Guna pen sangat mudah. Sebab bila kita menuliskan, kita guna pen. Betul. Jadi bila kita mengukir menggunakan pen sangat mudah. Sangat mudah. Sebab kita dah biasa dengan menggunakan pen, cikgu. Dan kalau kita lihat di sini, dia punya jalinannya lagi besar sedikit. Yes. Hampak besar. Dia bergantung kepada mata. Mata pen tersebutlah. Seterusnya, sudu. Sudu pun boleh juga. Boleh. Rasa-rasanya, Irfan rasa sudu dia depan ke belakang yang kita guna? Mestilah yang belakang, cikgu. Pandai. Kalau yang depan nanti bentuknya lain pula jadi kan? Okey. Kita akan guna belakang sudu untuk mengukir. Tapi kita tengok hasil dia. Dia agak sedikit tebal dan tak berapa jelas. Betul. Okey, yang terakhir ialah pisau ukir. Pisau ukir. Ini dah tentu-tentulah sesuai. Memang alatan yang sesuai kan? Okey, tengok hasil dia. Nampak agak jelas ya. Agak jelas, betul. Agak jelas kita boleh lihat ukiran dia. Kita punya jalinan daun di sini nampak lagi cantik. Ya. Okey, jadi murid-murid yang di rumah yang nak mengukir dengan kita hari ini, bolehlah cepat-cepat cari dekat mana nak cari barang-barang ni. Ada semua ni dekat ada rumah ni kan? Cikgu, selain daripada empat alatan yang cikgu terangkan kepada saya, ada lagi tak alat lain yang boleh kita gunakan? Okey. Kalau alat lain yang boleh digunakan, kita boleh juga gunakan pisau. Kalau pembaris boleh tak, cikgu? Gunting. Pembaris boleh, tetapi kena pembaris yang agak keras. Okey, yang besi tu, cikgu. Yes, boleh. Sebab permukaan sabun ni agak keras sikit. Jadi, kalau kita guna alatan tajam seperti pisau dan juga gunting, mesti di bawah kawalan ibu bapa. Betul. Okay? Jadi, murid-murid yang di rumah, kalau nak guna alatan ni, mesti alatan yang tajam tadi, mesti di bawah kawalan ibu bapa lah. Kita takut terluka kan, cedera. Baik. Jadi cikgu, kita pun dah kena pasti teknik, motif dan juga alat yang diperlukan. Jadi sekarang, apa kata sekarang kita teruskan aktiviti kita? Okey, mari. Mari kita cikgu mulakan. Jom, kita ke sana. Okey. Okey, Irfan pun dah tak sabar sekarang ni. Kita nak mulakan dengan apa, cikgu? Mana kita nak mulakan? Apakah bahan yang kita ada di sini? Bahan yang kita ada, tentulah kita akan gunakan seketul sabun. Sabun, okey. Sabun ni sabun apa, cikgu? Betik sabun rasanya. Mandi. Okey. Betik ke oren ni? Betik ke oren ni? Apa jelah kan? Jadi murid-murid di rumah pun bersedialah dengan sabun. Okey, permulaan. Mula-mula kita nak buat apa? Mula-mula sekali kita mesti buat lakaran. Lakaran. Yes. Okey. Tak boleh terus lukis atas ni. Nanti selalu banyak buat silap.
Baik. Okey, sini cikgu dah ada lakaran. Ah, dah siap dah lakaran. Yeah. Ini bunga yang kita akan lakarkan lah. Yeah. Ya, bunga inilah yang kita akan lakar di atas seketul sabun ni. Okey. Okey. Permulaan, kita akan melakar begini ya. Kita akan lakar. Menggunakan apa cikgu? Irfan boleh ambil. Sama ada Irfan nak guna lidi. Okey, murid-murid guna lidi ataupun guna pen tanpa dakwat. Pen tanpa dakwat. Yeah, okey. Irfan rasa Irfan nak guna pen untuk hari ini. Okey. Tapi cikgu nak guna lidi. Okey. Okey, cikgu akan memula ya. Baik. Jadi kita mulakan di mana cikgu? Di tengah ke? Okey. Bermula dengan satu kelopak yang pertama ni. Okey. Satu ni. Okey. Yang satu tu. Ataupun kalau Irfan nak lebih mudah, buat bulat dulu. Okey, kita dapatkan bahagian tengah dulu. Betul. Ya, betul. Okey, kita cikgu mulakan sini. Bulat. Kalau boleh nampak murid-murid di rumah. Wow, okey. Okey. Okey, kalau kita punya habuk-habuk ni cikgu, kita kena sentiasa jaga kebersihan juga lah kan? Tak bolehlah bersepah. Okey, bagus soalan Irfan. Kalau habuk-habuk ni, kita gunakan beros lukisan. Oh, okey. Lukis sikit, buang macam ni. Buang bersihkan. Macam tu. Okey, baik. Okey, kita mula mengukir. Okey. Tengok Irfan punya jadi tak tu? Sekarang ni Irfan nak buat kelopak yang pertama, cikgu. Okey. Okey, baik. Okay. Senang juga kalau kita pakai pen, cikgu. Sebab macam kita menulis, kan? Okey, okay. Bersihkan, dengan beros lukisan. Okey. Okay. Yang kedua. Tarik je. Okey. Sebab apa kita perlu ada lakaran ni, Irfan? Sebab kalau kita tak ada lakaran, kita akan teragak-agak. Betul, cikgu. Nak buat apa, nak lukis apa. Jadi, bila kita ada lakaran, kita dah rancang. Kita dah merancang apa yang kita nak buat. Itulah kepentingan lakaran ni, cikgu. Yeah, supaya kita dapat, orang kata apa, tentukan saiz yang sebenar dan apa yang kita kehendaki. Okay. Ada lima, cikgu. Okey, satu lagi. Okey, ni Irfan nak tengok. Okey. Bila kita dah mula melakar tadi, sebenarnya kita akan ambil pula pen tanpa dakwat ataupun boleh juga kita ambil ni. Okey. Kita tekan sikit dia. Tekan sedikit. Yeah. Okey. Okey, tekan sikit ke dalam. Tekan ke dalam. Tekan ke dalam. Tekan sikit. Okey, cikgu. Irfan ada soalan. Ya. Jikalau Irfan ada melakukan kesilapan semasa lakaran ni, apa yang boleh Irfan lakukan? Bagus soalan. Sebab sekarang ni kan Irfan dah macam dah tersalah dia punya garisan ni sikit. Okey. Kalau kita tersalah, kalau kita tersalah, potong je. Oh, potong je. Okey. Potong dan ukir semula. Potong dan ukir semula. Senang potong maknanya kita hiriskan bahagian atas. Hiris je bahagian atas. Okey. Lepas tu ukir semula. Okey. Baik, tak apa. Sekarang cikgu ni sebenarnya dah ada yang kita dah buat ni. Oh, dah ada dah. Okey. Dia akan jadi macam ni. Okey. Dah siap. Murid-murid di rumah nampak dia akan jadi macam ni. Tetapi dah siap ke timbul ke ni? Belum lagi ni, ini baru langkah yang pertama. Ini baru langkah pertama. Belum lagi timbul ni, Irfan. Okey, belum lagi timbul kita punya ukiran. Macam mana nak bagi timbul? Macam mana cikgu? Macam mana bagi timbul? Kita perlukan pisau ukir. Pisau cikgu ukir. Nak guna pisau ukir. Irfan pun nak guna jugalah. Pisau ukir ni tajam pisau tak cikgu sebenarnya? Pisau ukir ada banyak mata tau. Okey, Irfan guna mata yang mana tu? Okey, boleh. Okey, ini okey. Saya rasa bagus Irfan guna yang rata. Yang ada tak yang rata? Yang ni ke? Baik. Okay. Apakah perbezaan antara mata-mata tersebut, cikgu? Mata-mata tu akan menghasilkan bentuk yang berbeza. Dia punya corak yang berbeza. Okey, sekarang bila dah macam ni, murid-murid di rumah, Irfan, kita akan potong dia. Kita dah buat tadi kan garisan dia agak dalam. Okey, jadi kita akan macam ni dia. Okey, kita akan potong di bahagian luar bunga tersebut. Bahagian luar bunga. Okey. Okey, teknik ukiran ni kita perlu buat dengan hati-hati dan sangat teliti, ya, Irfan. Baik. Itulah macam saya sendiri pun baru pertama kali menggunakan pisau ukir ni. Jadi okay, mungkin nampak? Nampak tu? Nampak cikgu? Kalau rasa macam comot tu, ambil berus. Ambil berus. Ambil berus, bersihkan balik macam ni. Baik. Dan untuk adik-adik kita yang berada di rumah, jangan lupa untuk mendapatkan pengawasan terlebih dahulu dari ibu bapa supaya kita dapat mengelakkan sebarang kecederaan yang tidak diingini. Ya, betul. Sedalam mana cikgu kita nak buat? Bergantung. Tergantung pada kamu.
Terpulanglah masing-masing kan. Mm-hmm. Kalau macam kita tersalah, kita potong lagi. Potong lagi. Ha, okay. Potong lagi, potong lagi. Sampai dia nampak agak timbul. Agak timbul, okay. Eh. Baik, kita okay. Cuba. Boleh? Tengok, cikgu tengok. Okey, ke cikgu macam ni? Okey. Tapi kan, jangan risau kalau okay. Dia nampak macam comot ataupun no, menggerutu tak apa. Tak apa eh? Kita akan buat kemasan di akhir nanti. Okey. Baik. Jadi jika ukiran saya ni tak timbul, adakah ia dikira sebagai ukiran timbul juga ataupun dia jadi ukiran yang lain pula? Okey, sekiranya dia tak timbul, dia masih lagi ukiran. Masih lagi ukiran. Sebab tadi ingat tak cikgu ada ajar, kita ada beberapa teknik mengukir. Betul, ada empat tadi. Jadi, ini kita belajar teknik ukiran timbul. Aha. Sekiranya dia tak timbul, dia masih lagi ukiran. Mungkin dia ukiran layang ataupun apa-apa jenis ukiran yang ada di sana. Sama ada ia ukiran layang, ukiran tebus-tebus ataupun ukiran lari. Okey. Maknanya timbul ni disebabkan nama dia sendirilah. Ya. Kalau namanya teknik ukiran timbul, kita kena timbulkan dia. Kita tenggelamkan dia pula ya. Okey. Okay. Baik. Okay, cikgu dah kat mana tu? Oh, salah laju cikgu saya ni kan. Salah laju sangat. Okey. Kita buat ni mesti teliti dan hati-hati. Hati-hati. Ya. Okey. Jadi cikgu nak tanya cikgu lah macam berapa lama selalunya untuk kita siapkan satu ukiran timbul ni? Kalau cikgu biasanya cikgu boleh ambil masa satu jam untuk buat ukiran timbul. Okey. Tapi kalau murid-murid mungkin yang baru pertama kali macam Irfan macam ni, saya kat sini. Mungkin agak lamalah sikit kan. Okey, maafkan kami cikgu baru belajar. Okey, sebenarnya dah timbulkan dia macam ni. Dah timbulkan dia. Cikgu ada juga contoh yang dah siap. Iya ke cikgu? Okey, mana dia? Tadang! Itu dia. Okay. Irfan berada cikgu. Okey, murid-murid di rumah boleh nampak dia agak timbul. Baik. Nampak tak Irfan? Nampak cikgu. Dah kemas dah. Dia timbul. Murid-murid. Okey. Tengok Irfan. Okey. Okay. Bunga ni timbul tapi dah siap ke ni? Belum lagi. Okey, belum lagi siap. Rasa, kita akan buat kemasan terakhir nanti. Baik cikgu, sebelum kita teruskan dengan kata langkah yang terakhir, kita nak berhenti seketika boleh? Boleh. Baik, kembali selepas ini di Didik TV KPM. Jom kita sambung cikgu. Okey. KPM. Didik TV KPM. Bertemu kembali kita di Didik TV KPM bersama dengan Cikgu Nur Syuhada kita. Baik, tadi di segmen yang kedua kita telah lakukan aktiviti yang pertama, kita melakukan lakaran cikgu. Lakaran bunga di atas sabun. Yang kedua, kita mulakan dengan aktiviti ukiran. Yang ketiga kita buat apa cikgu? Kita timbulkan, timbulkan bunga tersebut. Sebab, dan kita masih belum lagi sampai di langkah yang terakhir, iaitu kekemasan. Jadi cikgu, mulakanlah. Okey, mari kita mulakan. Tapi sebelum tu, ada rasa sesuatu tak dekat tangan? Rasa cikgu? Sebenarnya tips dia sebelum kita buat ukiran sabun ni, kita kena pastikan tangan kita ni kering betul-betul. Okey, baru jadi, tak rasa melekit. Cikgu ada sediakan tisu kat sini. Kita pastikan tangan kita kering sebab ini sabun kan. Tadi kita dah buat, mungkin tangan kita agak berpeluh. Betul. Okey. Bila dah betul-betul kering tangan, kita boleh sambung balik. Sambung lagi dengan langkah yang seterusnya. Okay. Langkah seterusnya macam tak real lagi kita punya ukiran. Betul. Okey, jadi kita akan nampakkan dia sedikit berkeluk. Sedikit berkeluk. Kita nak gunakan apa, cikgu? Kita gunakan pisau boleh, pisau ukir. Ataupun kita boleh juga guna lidi. Lidi pun boleh juga. Tapi untuk hari ini cikgu nak guna apa? Cikgu guna ni dulu. Sekejap lagi cikgu tunjuk macam mana nak ukir guna lidi. Potongkan sikit. Potongkan sedikit di bahagian kelopak bunga, cikgu? Yes, bahagian kelopak tu yang nampak tajam. Dia macam nampak tajam. Kita nak buat dia nampak macam real kan? Okey, kita potong sikit. Potong sedikit. Maknanya kita adakan sedikit lekukan dekat situ. Yes. Ya? Baik. Betul. Senangnya mengajar ini. Okey. Cepat dia faham. Sebab cikgu lah yang ajar saya hari ini kan?
Okey, okay. Kita buat kat semua kelopak ke cikgu? Ya, semua. Semua kelopak. Supaya dia nampak agak real sikit. Okey, kita lihatkan sikit bumbu kita ni. Harapnya menjadilah. Okey. Sebab itulah Irfan, hasil ukiran ni sangat berharga sebenarnya. Sebab cara kita nak hasilkan dia agak rumit. Agak rumit, betul. Dan memakan masa dan juga tenaga. Betul. Makan masa, makan tenaga, idea. Idea, betul. So, bukan mudah cikgu kita nak siapkan satu lakaran yang orang kata apa, datang daripada idea kita sendiri. Susah. Dan kalau kita tengok hasil ukiran yang cantik-cantik itu, kita memang tahulah macam mana cara dia buat tu, mesti tekun betul. Betul. Maknanya proses yang dimulakan tu mungkin memakan masa yang sangat lama untuk mendapatkan idea, cetuskan kreativiti. So, dia dapat lukiran, lakaran yang cantik dan juga ukiran yang sangat baik. Okey. Cikgu tengah buat apa tu, cikgu? Tengok sikit. Cikgu tengah ni. Okey. Okey. Siaplah tu. Okey, kalau kita guna lidi. Okey, lidi. Okey, kalau kita guna lidi, dia macam ni je. Okey, murid-murid di rumah boleh cuba kalau guna lidi. Gosok je macam ni. Gosok je dia bagi kelopak tu. Okey. Dia akan macam nampak timbul bulat sikitlah. Nampak tak? Cikgu, selain bunga cikgu, apa lagi ukiran yang mudah kita boleh lakukan di atas sabun terutamanya? Selain bunga? Selain bunga, apa lagi? Mungkin idea lain ceritakan kepada penonton di rumah. Okey, idea lain. Macam-macam motif kita boleh buat atas sabun ni, ataupun selain daripada kita nak gunakan sabun ni, kita boleh guna bahan gantian lain. Seperti cikgu? Okey, bahan gantian yang lain seperti lilin. Kita boleh mengukir atas lilin. Betul, betul. Juga kita boleh mengukir atas makanan. Makanan pun boleh juga. Kalau kita tengok chef-chef murid-murid, chef-chef pun dah mengukir di atas makanan. Betul. Contohnya di atas buah tembikai. Buah tembikai, buah betik. Dan kalau ukiran sebegitu, kita selalu nampak di majlis perkahwinan, cikgu. Ya, betul. Cikgu dah kahwin, eh? Dah. Dah, alhamdulillah. Dah kahwin dah, cikgu ni. Okey, baik. Mungkin nanti Irfan laku, kan? Kita boleh minta cikgu ukirkan untuk Irfan, eh? Okey, majlis perkahwinan Irfan nanti, baik. Okey. Okey, sebenarnya Irfan, cikgu ada je yang dah siap ni. Dah siap pun ada dah. Saja je ni nak ajar Irfan. Itulah tu, Irfan kat sini gigih. Inilah dia hasilnya. Kejap, Irfan siapkan sikit, cikgu. Okey, ya je tu. Inilah hasil yang dah siap. Nampak tak bunga dia? Okey, murid-murid di rumah boleh nampak di set sini. Okey, hasil ukiran tadi. Dia akan timbul. Inilah dinamakan hasil seni ukiran bunga timbul. Bunga timbul. Okey. Sebab tu topik kita harum mewangi. Sebab kita sabun guna kita. Sabun. Dan wangi juga. Bila dah sampai ke macam ni, nak buat apa ni? Takkan kita nak tinggal macam ni je? Rugilah kan? Takkan nak tinggal macam ni. Mestilah ada olahan idea. Ada olahan idea pula. Jadi, cikgu, apakah caranya yang terbaik sekali? Hari ni kita nak olah sabun ni menjadi cenderahati. Boleh bagi dekat orang ramai ataupun orang yang tersayang, boleh. Okey, jadi kita bersihkan dulu sikit sini. Okey, kita bersihkan guna apa, cikgu? Kita guna tisu lah, bersihkan. Okey. Kebersihan kena jaga, okey. Barulah nanti kalau kita dekat sekolah, kita boleh dapat markah yang bagus, kan cikgu, kan? Okey. Apa bahan yang kita nak gunakan untuk mengolah idea? Baik. Mudah saja. Okey, cikgu nak gunakan ribbon. Ribbon, okey. Kain net. Kain net, okey. Ribbon dan kain net dan juga kertas warna. Okey, kertas warna untuk kadlah nota kecil. Okey, letak nota kecil. Langkah pertama, okey Irfan boleh mula. Okay. Irfan punya sana. Baik, ada dekat sini. Okey, kain net macam ni. Letak saja tengah-tengah. Okay. Ini cenderahati paling mudah lah ni. Letak saja tengah macam ni. Okey, letak di tengah. Okey, pastikan dia macam ni. Okey. Angkat dia macam ni. Okey. Macam nasi lemak, cikgu, ya. Okey. Bungkus dia macam ni. Bungkus, okey. Okey. Boleh? Boleh, cikgu. Okey. Dia akan jadi macam ni. Okey, ya, cikgu. Boleh sikit. Kita kemas-kemaskan sikit. Okey, kita kemas. Okey, sekarang kita akan ambil ribbon. Ambil ribbon pula. Okey, kita ambil ribbon. Okey. Kita akan ikat dia. Okey, kita guntinglah dulu ribbon ni.
Panjang mana cikgu ribbon ni? Terpulanglah. Terpulang kalau nak ribbon dia meriah, panjanglah sikit. Panjanglah sikit kan? Okey. Saya potong cikgu. Okey, potong. Okay. Ada dekat rumah, kalau nak gunakan gunting, pastikan dapat pengawasan ibu bapa terlebih dahulu. Okey. Okey. Okey, dah buat macam ni murid-murid yang di rumah. Okey. Bolehlah kita ikat je. Cikgu, saya punya gunting tak makanlah cikgu. Tak makan. Mungkin cikgu tolong gunting kan? Okey, cikgu gunting kan. Okey, terima kasih. Okey cikgu, selain daripada kita gunakan kita punya sabun untuk cendera hati ataupun sagu hati, apa lagi sesuai kita nak gunakan sabun? Untuk ukiran sabun ni. Sebabnya ukiran sabun ni cantik kan? Betul. Dan berbau wangi kan? Betul, setuju. Okey, boleh juga kita buat dia sebagai pewangi kereta. Pewangi kereta? Ya. Okey, lepas ni saya naik kereta, saya bawa satu sabun ni. Ya. Pewangi kereta ataupun kita boleh jadikan dia sebagai apa ni, hadiahlah. Betul cikgu. Dan kalau kita gunakan sabun ini sebagai pewangi dalam kereta, agak-agaknya cikgu kan berapa lama tahan bau dia? Lama. Lama juga eh? Ya, lama. Okey. Lamalah, makan bulan-bulan jugaklah. Okey. Oh, yalah, sebab sabun ni kan besar cikgu. Okey, dah ikat macam ni boleh? Okey, kejap cikgu sikat ribbon dulu. Okey. Okay, gunting sikit dia punya hujung ni supaya cikgu punya macam lagi cantik je, tapi tak apalah. Saya kan anak murid. Okey. Macam ni dan macam ni. Okey. Wow, cikgu gunting bahagian tengahnya. Yes. Okey. Bila dia jadi cendera hati macam ni? Mungkin cikgu boleh pinjamkan gunting kepada saya. Saya nak gunting juga. Bila kita jadi cendera hati macam ni, kita mesti nak ada nota sikit daripada siapa kepada siapa. Betul. Kan? Sebab kita kan nak bagi hadiah istimewa. Ya, cikgu ada satu kad. Kita buat kad macam ni. Kad kecil je. Kad kecil Kalau nak kad ni lebih menarik, kita boleh boleh Irfan? Boleh, okey boleh boleh. Kejap ya. Okey boleh. Susah sikit eh. Mungkin sebab Irfan kidal kot eh. Tapi kita samalah. Kidal juga. Alamak, jodoh tak ke mana. Okey. Samalah kita kidal. Okey, cikgu pinjam ni lah. Sila. Mana tahu cikgu boleh. Okey, cikgu guntingkan. Okey murid-murid, ini kita jadikan dia kad kecil. Kad kecil, okey. Okey, kad kecil macam ni. Untuk kita tulis nota kecil sahaja. Okey. Cikgu nak bagi kepada siapa tu cikgu? Mungkin kita bagi pada kawan baik kita. Betul. Okey, tebuk saja ya. Okey. Okey, tebuk saja begini. Wah, cikgu masukkan dekat situ masukkan. Okey, baik. Okey. Dah siap. Dah siap. Okey, Irfan masih dekat bahagian ribbon tadi. Mungkin Irfan tunjuk dulu hasilnya. Tada! Okey. Inilah hasilnya. Okey. Sebab kalau dekat sini, Irfan nak bagi dekat siapa? Bagi dekat Ibu Irfan lah. Boleh. Kan? Menarik kan? Sebab dah lama tak jumpa ibu dekat kampung. Okey. Baik, sekarang ni cikgu, seterusnya kita akan lakukan aktiviti apa pula? Okey, dah siap macam ni. Cikgu rasa kita nak tunjuk video lah Irfan. Ada video? Okey, kalau macam itu, jom kita sama-sama saksikan. Silakan, cikgu. Okey, ini ialah video langkah-langkah buat ukiran tadi. Mula-mula tadi, seperti yang cikgu cakap tadi, mula-mula kita akan buat lakaran dulu. Betul. Lepas kita buat lakaran, kita akan mengukir di atas sabun tadi. Lepas tu kita akan gunakan apa tu? Kita bersihkan dulu dengan sabun. Gunakan berus dulu, cikgu. Lepas tu kita akan guna pisau ukir. Untuk mengukir. Pastikanlah ukiran kita tadi teliti dan kemas. Nampak tu? Baik. Sikit-sikit kita kena buat. Makan masa, cikgu. Memang memakan masa sikitlah. Kena teliti buat ni. Baru nampak? Cantik hasilnya. Itulah hasil dia. Nampak? Sikit-sikit. Guna sikit-sikit. Lebih mudah sebenarnya menggunakan pisau ukir. Betul. Tapi kalau tak ada pisau ukir, gunalah alatan yang lain tadi. Seperti pen yang tadi dah buat. Ya. Lidi. Ya. Sudu. Sudu pun boleh juga. Di bahagian belakang, cikgu. Bukan di bahagian depan. Nanti termakan pula nanti. Sabun nampak tu. Gunakan sedikit. Gunakan pen tanpa dakwat.
cikgu bersih-bersihkan lagi. Ah, itulah hasilnya. Hasilnya dan kita olahlah menjadi cenderamata. Cenderamata. Okey. Sangat mudah. Hasil yang menarik kan? Gunakan ribbon yang kita masukkan. Ada nak letak kata-kata sedikit pun boleh. Boleh. Tulis kata-kata sikit. Dari siapa kepada siapa kan? Dah jadi hadiah. Okey. Ni kalau kita buat kita banyak-banyak ni cikgu, mungkin kita boleh komersialkan cikgu. Ya, boleh. Kita boleh juga buat cendera hati orang kahwin. Betul. Okey, mari sifat nanti nak buat yang ni lah. Okay, mudah boleh juga kan cikgu? Mudah. Tak habis-habis cakap pasal kahwin, jodoh pun tak ada lagi. Cuma kita nak mungkin makan masa sikit lah. Okey. Okay. Baik, terima kasih cikgu atas penerangan mengenai video tadi. Yeah. Dekat situ dah lengkap dari langkah yang pertama hingga akhir cara untuk kita lakukan ukiran timbul di atas sabun. Ya. Okey. Dan cikgu, Irfan ada soalan sebelum kita berhenti berehat cikgu. Okay. Kalau Irfan nak buat ukiran sabun tu bentuk hati, boleh tak cikgu? Oh, boleh sangat. Selain daripada bentuk bunga ni. Kreatif lah Irfan ni. Boleh. Macam-macam bentuk boleh. Kalau buat bentuk hati tu lagilah boleh. Okay. Nampak sangat olahan idea yang sangat kreatif kan? Selain daripada bunga lah. Yeah. Maknanya adik-adik semua boleh menjana kreativiti sendiri untuk menghasilkan ukiran mengikut citarasa anda. Ya, betul. Baik cikgu, sebelum kita teruskan ke segmen yang terakhir, kita nak berhenti berehat seketika. Okay. Kembali selepas ini di Didik TV KPM. Okey. KPM. Didik TV KPM. Kembali bersama kami di Didik TV KPM. Kalau kita melihat di studio kita sekarang ini, pelbagai ukiran dipersembahkan untuk tatapan mata anda semua. Jadi cikgu, mungkin cikgu nak terangkan sedikit mengenai apakah hasil yang boleh ditunjukkan pada hari ini. Okey, terima kasih Irfan. Okey, Irfan dan murid-murid yang di rumah, tadi kita dah belajar. Kita dah belajar menghasilkan ukiran sabun bunga timbul. Ukiran sabun bunga timbul. Jadi inilah hasilnya, kita gunakan sabun dan beberapa jenis pisau, alatan-alatan ukir tadi. Dan kita gunakan apa net ni? Yes, kain net dan ribbon, ribbon untuk olahan idea. Betul. Okey. Rasa-rasa ni boleh jual tak? Boleh cikgu. Kalau ikut apa cikgu cakap tadi, kalau kita betul buat dalam kuantiti yang banyak, mungkin kita boleh jual. Ini boleh dikomersialkan kan, Irfan? Okey. Seterusnya, apa yang kita telah belajar tadi? Kita tadi dah belajar tentang ukiran tradisional. Betul. Tentang ukiran tradisional ada beberapa teknik. Ada empat. Ingat tak lagi teknik dia? Mungkin saya ingat lagi. Okey. Okey, cuba. Pertama. Pertama adalah ukiran layang. Ya. Yang kedua ukiran tembus tebuk-tembus. Tebuk-tembus terbalik pula. Yang ketiga kita ada ukiran lari. Ya. Dan yang terakhir kita ada ukiran timbul. Yes, pandailah Irfan ni. Okey, kemudian kita dah belajar ada empat teknik. Betul. Lepas tu kita belajar motif-motif ukiran. Ada berapa motif ukiran? Ada tiga. Ya, ada tiga. Murid-murid di rumah ingat tak apa motif? Ingat tak? Okey, yang pertama, okey, apa yang saya ingat kepada anda semua, yang pertama adalah motif flora. Ya, betul. Kedua. Kedua adalah motif fauna. Ya. Yang ketiga kita ada motif kosmos. Okey, betul. Hebatlah Irfan ni. Saya ingat lagi tau, kena marah ni cikgu. Jadi, dalam membuat ukiran ni,
ada tips. Tips apa tu cikgu? Apakah tips-tips yang cikgu boleh ceritakan kepada kami semua? Tadi kita sambil-sambil tu secara tidak langsung sebenarnya cikgu ada bagi tips. Okey, tips yang pertama, bila kita buat ukiran, tangan kita mestilah kering. Kering, kena kering dulu. Tangan mesti kering. Dan kedua, jika kita tersalah ukir, kita boleh potong. Potong dulu. Ya, betul. Yang ketiga, kalau kita buat lakaran, boleh ke buat lakaran atas sabun terlebih dahulu? Tak, cikgu. Jangan, jangan. Sebab nanti kita akan rugi sabun kita. Ya, kita akan buat dulu atas kertas. Dapatkan air ini dulu, kita curahkan di atas kertas, baru kita masukkan ke dalam sabun kita. Rasa-rasa, tips keempat. Apa tu, cikgu? Ingat tak? Murid-murid ingat tak tips keempat? Yang mana satu ni? Yang mana satu ni? Tips keempat, macam mana nak bersihkan habuk? Okey, kita gunakan berus. Baik. Okey, berus lukisan. Okey. Dalam kita belajar craft tradisional ni, Irfan, sebenarnya kita ada juga craft tradisional ni bergerak zaman sekarang craft tradisional ni masih lagi. Masih ada lagi. Tapi mengikut peredaran masa lah. Yes. Dia bergerak mengikut teknologi terkini. Mungkin cikgu berceritakan sedikit. Okay. Kalau Irfan tengok di depan ni, mana satu craft yang moden ni? Irfan rasa yang ni lah cikgu. Mana? Okey. Craft tradisional kita guna ukiran tangan. Okey, tapi untuk sekarang ni dah ada yang menggunakan teknologi. Contoh seperti ini. Cikgu angkatlah. Okey. Oh, cantiknya. Didik TV KPM. Okay. Kat situ. Ini ialah teknik ukiran engrave. Engrave. Okey, ini teknik ukiran moden. Dia ni diukir menggunakan mesin. Menggunakan mesin. Dia letak reka bentuk dekat dalam komputer dan mesin yang akan ukir. Ada mata pen dia. Kita dah masukkan dulu terlebih dahulu bentuknya, rekaannya dan mesin tu akan buat kerja untuk kita lah. Kalau kita tengok dekat depan ni ada banyak kitchen-kitchen ni semua menggunakan teknologi engrave. Ni kalau kita saya rasa ni dari Sarawak ni cikgu betul. Ada tulisan Sarawak dekat bawah tu. Okey, menarik kan teknik ukiran ni? Menarik dan saya boleh katakan kepada cikgu yang di mana kita punya teknik engrave ni telah pun dikomersialkan dengan baik. Dan saya sendiri pun telah membeli beberapa orang kata apa hasil rekaan tersebutlah. Cantik kan? Sebab cantik. Muka pun boleh diukir. Dan si cikgu, kita ada arahan. Alhamdulillah. Ada arahan dekat sini. Okey. Ni cikgu buat ke? Ini gunakan teknik apa tu, Irfan? Teknik ukiran satu tebuk tembus. Ya, betul. Asyik, baik. Teknik ukiran tebuk tembus. Okey. Baik, baik cikgu. Okay. Ini antara hasil-hasilnya beberapa teknik dan juga cara yang kita tunjukkan kepada anda semua dengan keadaan teknologi sekarang ni. Dan mungkin cikgu boleh ceritakan sedikit kenapa, apakah kelebihan kita belajar seni ukiran ni cikgu sebenarnya? Okey. Sebenarnya kenapa kita nak belajar seni ukiran tradisional ni? Kan? Okey, sebenarnya murid-murid yang di rumah, seni ukiran ni suatu ketika dulu sangat popular. Sangat popular. Sangat popular. Okey, jadi kita naklah generasi sekarang ni menjadi pelapis. Pelapis. Ya, menjadi pelapis untuk seni ukiran. Selain daripada itu, kita nak menghargailah seni, kan? Seni kraft tradisional negara kita. Okey, selain daripada itu, sebenarnya kelebihan seni ukiran ni ia sangat baik untuk membina otot tangan. Membina otot tangan. Okey, susah tak tadi mengukir? Awal-awal tadi mungkin sedikit susah tapi apabila kita melakukan latihan yang baik mungkin kita dapat sama-sama betulkan kita punya tangan ni otot kita akan jadi lebih kuat. Ia dapat membina psikomotor dan membina otot tangan. Kemudian apa lagi kepentingan dia? Ialah fokus. Fokus, betul. Perasan tak masa kita buat ukiran tadi kita perlu fokus dan teliti. Betul. Itu juga merupakan satu aktiviti yang dapat membantu kita melupakan stres yang ada. Menenangkan minda kita. Ya, betul. Dan supaya kita dapat mengisi masa lapang dengan baiklah. Ya, betul. Dan terakhir sekali. Apa, cikgu? Nilai kebersihan dan kekemasan. Kebersihan dan keselamatan. Okey. Kekemasan. Maafkan saya. Okey, cikgu. Mungkin cikgu boleh ceritakan sedikit cara untuk kita menarik minat anak muda untuk teruskan lagi perjuangan dalam seni ukiran ini, cikgu. Okey, cara nak menarik minat ialah kita akan tunjulkanlah tunjulkan hasil-hasil ukiran yang
moden macam Irfan tanya cikgu betul tadi, boleh tak kita buat ukiran guna geometri, kan bentuk-bentuk geometri. Mungkin anak-anak sekarang tak berapa minatlah yang lama-lama ni. Tapi sebenarnya ni ada nilai estetika sendiri kan? Setuju cikgu. Betul. Menarik sebenarnya seni ukiran ni. Jadi cara itulah kita dapat menarik minat anak-anak muda di luar sana untuk teruskan lagi. Okey, kita punya warisan yang kita ada mengenai seni ukiran tersebutlah. Dan cikgu, terima kasih banyak hari ini kerana bersama saya di Didik TV KPM dalam menerangkan, berdiskusi mengenai seni ukiran tradisional, cikgu. Saya harapkan penonton di rumah dapat manfaat mengenai apa yang kita terangkan hari ini. Dan kalau ada lagi, kita jumpa lagi, cikgu. Okay, terima kasih banyak-banyak. Dengan itu, kita berjumpa lagi. Assalamualaikum dan bye-bye. Terima kasih, cikgu. Terima kasih. Jaga diri. Okay. Jumpa lagi.